Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pagi! Ha. Apa khabar anda semua? Uh, pagi ni saya nak buat topik yang keluar sikit daripada topik kebiasaan saya lah Biasanya saya cerita tentang uh, macam mana kita jadikan kita kuat dalam diri All this item lah kan Tapi pagi ni uh, saya nak share dengan anda Satu yang saya belajar daripada Dr. Gary Chapman ni tuan-tuan dan puan dalam buku dia yang bertajuk Lima Bahasa Cinta, tuan-tuan. Ha, tuan-tuan kena dengar ni semua. Tuan dan puan, uh, sebenarnya perkongsian saya ni bukan cerita macam mana nak jatuh cinta dengan orang. Bukan, bukan, bukan. Jangan salah faham, eh. Tapi kita nak belajar macam mana nak buatkan orang senang dengan kita, suka dengan kita, rasa selesa dengan kita, rasa dihargai dan banyak perkara-perkara ni, tuan-tuan dan puan. -puan. Dan kalau anda berjaya buat macam gini tuan-tuan ya Kalau anda seorang bos Anda akan nampak bagaimana Anak buah anda ni Akan hormat anda Akan rasa dia tu dihargai Dan sebaliknya tuan-tuan dan perempuan Boleh eh? So tuan-tuan dan Topik saya hari ni adalah Macam mana nak buat dia tu jatuh cinta pada aku Saya ada lima Nah, nah, ambil lima bahasa cinta ni ha. Tuan-puan um, Kita ni Satu benda yang kita buat setiap saat dan waktu tuan-tuan Adalah berkomunikasi dengan manusia Dan bila kita berkomunikasi dengan manusia ni Tuan-tuan dan puan, puan Saya tengok ada dua jenis manusia uh, Ada seorang yang pandai berkomunikasi Dan ada seorang tu dia macam uh, Dia macam tak mahir Tak mahir maksudnya tuan-tuan Dia akut sikit Kan So pada mereka yang pandai berkomunikasi ni tuan-tuan dan puan Saya tengok macam-macam perkara yang hebat berlaku pada mereka Manakala bagi yang akut ataupun bagi yang macam tak biasa nak bercakap dengan orang ni semua Dia mengalami beberapa perkara yang sebaliknya pula okay? So hari ni saya nak cerita dengan anda lima bahasa cinta yang saya dapat daripada seorang amba Allah ni tuan-tuan Nama dia Dr. Gary Chapman Dan uh, anda boleh belajar tentang itu tapi kalau anda malas nak baca buku dengar ajalah apa yang saya nak share dengan anda. Boleh ke boleh. Okey. So, tuan-tuan, hari ini anda kena dengar betul sebab Tapi ini menarik. Uh, jangan salah sangka, saya bukan nak ajar anda untuk cinta dengan orang lain eh. Sebenarnya saya nak ajar tuan-tuan bagaimana untuk kekalkan hubungan, macam mana nak jadikan hubungan kita dengan suami, isteri, dengan kawan-kawan, dengan staff semua. Jadi lebih baik daripada sekarang tuan -tuan. Sekarang baik tak tuan-tuan? Sekarang baik tuan-tuan Tapi saya nak cerita macam mana dia jadi lebih baik Haa Allahuakbar Ya nah, Saya Apa ni Saya nak bersihkan saya punya Screen ni tuan-tuan Ha, ah, Okay Jun Okay tuan-tuan dan -tuan, puan Okay So sebelum tu saya nak welcome sahabat-sahabat saya Azila Zain Apa khabar Azila? Sehat Alhamdulillah uh, Said Hazni Terima kasih kerana saya Bushro Hanim Abu Bakar terima kasih Bushra eh Bush Bushrah Anim ha okey. Uh, Muhammad Hafiz Hudin, Muhammad Hasif Ajin Mansur, terima kasih tuan. Okey, tuan-tuan puan, um, boleh kita mulakan? Begini tuan-tuan eh. Tu tajuk saya hari ni apa? Macam mana nak buat dia jatuh cinta padaku. Ha, tajuk ni bukannya nak ajar you cari isteri ke, cari makwa ke, bukan bukan tuan-tuan. Tajuk ni sebenarnya nak buatkan anda boleh berkomunikasi lebih baik dengan orang di sekeliling kita. Tuan dan puan, salah satu salah satu cara untuk kita capai impian kita adalah kita nak tak nak kita terpaksa bergantung pada orang sekeliling. Dan percayalah bila anda buat orang sekeliling ni rasa dihargai, rasa dihormati, rasa diperlukan, uh, rasa macam-macam rasa, nanti apa yang akan berlaku adalah mereka ni akan bagi yang terbaik pada anda. Mereka akan buat satu perkara yang anda sendiri tak pernah terfikir. And they will give the 100% of them. So, yang inilah, tuan-tuan dan puan-puan... Um, ...yang saya nak kongsi dengan anda. Boleh, eh? Okey. Tuan-tuan dan puan uh, sebelum kita cerita tentang benda ni... ...anda kena tahu beberapa perkara... ...dan moga-moga benda ni akan memberi manfaat pada anda lah. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, kita ni manusia ni... ...kita manusia ni... Uh, ...kita ni ada dua akaun tuan-tuan dan puan-puan. Ha, tuan-tuan ingat tak kalau dalam kalau kita buka buku bank kan, kalau buka buku bank dulu-dulu dulu ada buku bank kan. Kan ada akaun kalau buka buku bank tu kan dia ada wang masuk dan wang keluar, betul tak? Tuan, -tuan kalau orang lah kan. Dan zaman kita dulu wang masuk tu dipanggil debit, wang keluar tu dipanggil kredit tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Tuan-tuan dan uh, puan-puan, Rupanya manusia tuan-tuan Dia ada apa yang dipanggil panggil Akaun sayang tuan-tuan dan -tuan puan Dan dia juga ada apa yang dipanggil panggil Akaun benci tuan-tuan Maknanya setiap manusia yang kita jumpa ni Dia ni macam ada dua akaun dekat dia Satu akaun sayang Satu akaun benci tuan-tuan dan -tuan puan Dan tuan-tuan dan puan Kena hati-hati sungguh Kenapa tuan-tuan dan -tuan puan eh? Untuk membuatkan orang jatuh cinta pada kita Untuk buatkan orang senang dengan kita Buatkan orang selesa dengan kita kita kena sentiasa fikir bagaimana untuk menambah akaun sayang pada dia. Setiap kali kita bertemu dengan dia, kita berkomunikasi dengan dia, kita bagi arahan pada dia, kita kena fikirkan macam mana nak tambahkan akaun sayang, tuan-tuan. Sebab kalau kita tak bina akaun sayang, tuan-tuan dan puan, -tuan -tuan, maka datanglah apa yang dipanggil akaun benci akan bertambah. Saya jumpa ramai orang, tuan-tuan dan puan, -tuan -tuan, eh. Dia tak perasan yang sebenarnya apabila dia berkomunikasi dengan orang Dia bercakap dengan orang Dia berurusan dengan orang Dia sedang bina akaun benci tuan-tuan Contoh-contoh contoh eh saya, saya share dengan anda eh. Apa maksudnya Tuan-tuan pernah tak jumpa orang yang start-start je -start, Eh dah gemuk eh sekarang eh Tuan dan puan Perkataan kata dah gemuk sekarang Sebenarnya uh, Dia bukan nak kutuk orang tu Dia cuma nampak satu benda yang berbeza daripada sebelum ni tapi secara naturalnya tuan-tuan eh, Secara biasanya Bila orang tegur sesuatu yang nampak tak elok Apa jadi pada si penerima tu? Dah tentulah dia rasa tak selesa Dan bila dia rasa tak selesa tuan-tuan puan-puan Secara tidak sedar Dia akan menambah kait kau benci Saya pernah jumpa seorang kawan kata Aku tak nak jumpa dia ni Jumpa je Nak cakap aku gemuk lah Cakap aku ni lah Cakap aku tu lah So tuan dan puan Saya jumpa ramai dan mungkin anda sendiri adalah orangnya di mana bila anda jumpa orang dan anda sebenarnya secara tidak sengaja anda telah membina akaun benci pada hati dia. Dan apabila anda start bina akaun benci tuan-tuan dan puan dan tuan-tuan kena faham tau. Akaun benci ni tuan uh, bila anda buat kau orang benci pada kita, kita tak tahu. Uh, anda buat benci tu dia bertebal ke atau penipis. Dan kebiasaannya tuan-tuan benci ni dia tebal. Dia dia kurang dia kurang yang nipis-nipis ni tuan-tuan So itu pasal lah tuan-tuan dan puan Anda kena belajar lima bahasa cinta ni tuan-tuan Supaya anda boleh pastikan Isteri anda Ibu mertua anda Ibu anda Ayah anda Sahabat anda semua Sentiasa tak sabar untuk jumpa anda Sentiasa rasa seronok apabila bertemu dengan anda Berbual dengan anda dan akan membuatkan akhirnya Akhirnya anda ni orang yang dirindui, tuan-tuan. Haa, tuan-tuan. Ha. Boleh ke boleh? Ha. Jadi, tuan-tuan, you have to listen to me. Uh, sebab sebelum-sebelum ni, topik saya banyak sentuh tentang... Confidence, fear. Uh, kan, macam ni kan. Tapi hari ni saya nak cerita yang berbeza-beza. Okay, kalau... Tak, kalau ada masa lagi, insyaAllah saya cerita panjang lah kan. Tapi hari ni saya nak share dengan anda... Macam mana nak buat dia jatuh cinta pada aku. Okay? So, tuan-tuan, puan... Uh, apa yang saya dapat ni daripada seorang doktor nama dia Dr. Gary Chapman kan dia tulis satu buku namanya Five Love Language untuk perempuan. Saya saya bercerita tentang benda ni sebelum ni ada cerita tentang komunikasi tapi bila saya dapat ilmu dia ni tuan-tuan saya combine combine kan. So you going to get the best. Okay tuan-tuan, are you ready? Apa lima bahasa cinta tu? Ha tuan-tuan puan. Okey, pada baru yang siapa yang baru join saya, kan? Terima kasih kan join saya. Terima kasih kerana luangkan masa. Kan? Uh, kan? Saya Gaddafi. Macam mana saya nak bagi akaun sayang saya terhadap bahagia Jamali penuh? Ha oh. ha <laughs> uh, kan? Alah senang je buat ke ads dia, Syed. Ha uh, boleh kan? Ha ha. Muah, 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 muah. Ha Okay, so no okay. So no are you ready with uh, uh lima... Uh, apa? Lima... Uh, bahasa cinta tu Okay cantik tuan-tuan dan puan Tuan dan puan, uh, Tuan dan puan <coughs> saya ada lima perkara yang anda kena faham lima perkara. Saya akan kupas satu demi satu. Moga-moga kupasan saya ini akan memberikan anda pencerahan lah tentang untuk bina rasa tu. Okay. Apa lima bahasa cinta tuan-tuan? Uh, lima bahasa cinta ni tuan-tuan adalah satu adalah hadiah. Okay. Kedua adalah masa berkualiti. Siapa yang rajin tolong type tuan-tuan ya? -tuan, eh? Tolong type untuk saya ya? Eh? Uh, nombor satu adalah hadiah. Nombor dua adalah masa berkualiti. Hikmat bakti. Nombor tiga adalah hikmat bakti, tuan-tuan dan puan. Nombor empat adalah sentuhan. Nombor lima adalah kata-kata, tuan-tuan. Okey, saya ulang balik, tuan-tuan dan puan. Tuan -tuan, eh. Nombor satu adalah hadiah. Nombor dua adalah masa berkualiti. Nombor tiga adalah hikmat bakti. Nombor empat adalah sentuhan. Dan nombor lima adalah kata-kata. Ah, -kata. ha, tuan-tuan dan puan, tolong tak, eh. Bantu saya, bantu saya. Baik, baik. baik, baik. Okey. Tuan dan puan uh, Saya akan go through sesuatu tu Cuma saya nak share dengan anda begini tuan-tuan eh. Sebenarnya Kita bila Berurusan dengan orang Ataupun kita berkomunikasi dengan orang tuan-tuan dan -tuan, puan Kita kena faham Yang orang yang belah sana tu Yang maksud contoh kata kan Saya nak uh, Saya dengan isteri saya kan Isteri saya ni tuan-tuan dia boleh terima lima-lima bahasa cinta ini. Dan dia faham lima-lima bahasa cinta ni. Cumanya dia ni dominan dekat satu tempat. Maksud dominan adalah tuan-tuan, kalau you gunakan benda tu secara specifically, ini akan membuatkan dia tu rasa disayangi, dikasihi, diperlukan dan dia akan dapat the utmost. Maknanya anda tak perlulah guna lima-lima bahasa cinta ni dan kita takkan jadi bagus dalam gunakan lima-lima bahasa cinta ni. Cuma kalau kita kenal dia, kalau kita kenal dia ni, kan? Apa bahasa cinta yang dia dominan So senanglah kita gunakan Satu atau dua je bahasa cinta Itu pun dah cukup Maknanya ni 80-20 lah tuan-tuan kan? you, you gunakan satu atau dua saja bahasa cinta ni pada dia Dalam 20% tapi impact dia 80% lah pada diri dia tu Boleh eh? So tuan-tuan dan puan Are you ready? Okay So Bahasa cinta ni tuan-tuan eh, Dia akan tingkatkan tangki emosi seseorang apa maksud tangki emosi? Macam inilah tuan-tuan eh. Kalau anda selalu bawa kereta, kalau anda tengok kereta tu minyak dia kurang, apa jadi pada anda? Anda risau, resah, anda rasa tak tak tak, tak confident, anda rasa macam-macam lah kan, betul tak? Tetapi apa jadi sebaliknya kalau tangki tu penuh? Ha kan? Anda pun rasa confident, anda rasa seronok nak bawa orang. So, itulah saya masuk tuan-tuan eh. Lima bahasa cinta ni akan meningkatkan tangki emosi tuan-tuan dan puan-puan. Ha tuan tuan puan kalau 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 ada tengok tuan tuan eh? dan kita sebenarnya dok buat benda-benda ni cuma kita tak faham dia punya formula kita tak faham dia punya strategi tuan, -tuan puan. -puan. So hari ni anda akan lebih faham lah tangkilah pula. Allah <laughs> tuan guru tuan guru tu kifli ambil dah masuk dah pening kepala saya. Okey. Kan? <laughs> Okey tuan dan puan. So kita sambung balik lah, tuan tuan puan kan. Okey. Um, ada orang tanya saya, "Cik, macam mana kita nak kenal tangki emosi dia?" Saya akan apa ni saya akan kejar eh saya akan bagi link kejap lagi anda boleh buat testing boleh buat test tangki emosi anda macam mana ha, tapi sebenarnya kalau anda tak buat test pun tak, tak tak apa ni tak apa sebab anda boleh tahu pasangan kita minta ke emosi sebab kita lepas anda dengar aje cerita saya ni insyaallah anda akan tahu oh isteri saya macam ni uh, partner saya macam ni uh, pekerja saya macam ni uh, staff saya macam ni kan sahabat saya macam ni So apa anda perlu buat? Bila anda tahu dah itu dominan dia, anda bermain dengan apa ni, bahasa cinta tertentu je. So tak perlu guna sampai lima tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Ha, boleh? Cantik, terbaik tuan-tuan dan perempuan. So Okay, so tuan-tuan, are you ready macam mana nak tingkatkan tangkit emosi ni? Haa, kan? Ha, tuan -tuan, kena sangat, tuan. Tuan -tuan, uh, tuan-tuan, pernah sangat tuan-tuan. Tuan dan puan, Assalamualaikum bagi siapa yang baru join saya. Hari ni saya nak cerita tentang lima bahasa cinta. So saya dah cerita panjang lebar dah Kenapa lima bahasa cinta ni anda perlukan So kalau anda terlepas dah, Kalau anda baca pelik Macam mana aku nak buat dia suci cerita ke semua kan So anda kena dengar balik saya daripada awal Okay tuan dan puan Tangki apa ni Bahasa cinta yang pertama Ada di antara Isteri anda Kawan-kawan anda Guru anda Atau siapa-siapa saja tuan-tuan Mereka ni Mungkin-mungkin-mungkin dia punya bahasa cinta adalah Dengan memberi hadiah Dengan memberi hadiah tuan-tuan dan puan Tuan dan puan Nampak macam materialistik sikit kan Betul tak? Nampak macam materialistik kan Tapi sebenarnya tuan-tuan Bukannya dia nak sangat hadiah yang mahal-mahal Tapi dia nak something Dia dia Cara dia tu rasa dia disayangi Rasa dia tu disukai adalah Dengan setiap kali jumpa Bagi hadiah Hadiah murah pun tak apa tuan-tuan dan puan. -tuan. Kan? So kalau macam anda ada isteri yang kalau anda bagi hadiah aja, dia jadi suka kan? Bukan dia materialistik tuan-tuan, tapi itu dipanggil penterjemahan kasih dan sayang anda pada dia. Ha, tuan-tuan kena faham benda-benda ni. Tuan-tuan bagi hadiah pada dia, dia rasa seronok. Dan kalau boleh tuan-tuan, bagi hadiah-hadiah apa yang dia suka. Ha, dan tuan-tuan dengan bagi hadiah tu, dia akan rasa macam, "Eh, dia ni sayang aku lah." Eh dia ni faham akulah Eh dia ni suka dengan akulah Itu kalau bahasa cinta dia hadiah Itu pasal you kena buat test ni Saya cuba kejap ya Saya cuba uh, pinkan saya punya Macam mana you nak buat test tu Ah, Ok tuan-tuan puan Ok saya dah pin dah Saya dah pin dah Kejap ya Ah, Ok Tuan-tuan puan kejap lagi lah Kejap lagi buat test Janganlah berlumba-lumba nak buat test sekarang kan Kan, kejap lagi anda buat test Saya dah pin kat-kat itu dah Dekat mana anda boleh buat testing ni tuan-tuan dan puan Okay hmm, Kalau ada orang tanya saya uh, Saya punya macam mana? Hikmat bakti Hikmat bakti Haa macam tu lah Okay tuan-tuan dan puan Balik-balik tuan-tuan dan puan eh. Lima bahasa cinta Bahasa cinta pertama adalah hadiah Rupa Rupanya tuan-tuan Orang ni dia cenderung pada hadiah Dia bukan benda-benda lain ha, So tuan-tuan dan puan Ini anda kena tahu Macam mana anda nak tahu dia ni suka hadiah? Tengok cara dia menerima hadiah tersebut Ha, kan? Tengok bagaimana dia terima hadiah dan dia apa ni dia dia dan satu lagi adakah dia pakai hadiah anda? Kan? Dan dia asyik-asyik uh, dia cakap, "Oi, terima kasihlah tahu hari, terima kasihlah kena bagi hadiah. Terima kasih." Lah. Maknanya dia ni tuan-tuan dan puan-puan, dia jenis yang bahasa cinta dia adalah hadiah. Itu bahasa cinta pertama. Okey, clear eh? Okey. Tuan dan puan, uh, bahasa cinta kedua adalah masa berkualiti. Apa maksud bahasa berkualiti tuan-tuan dan puan-puan? Tuan-tuan perasan tak Ada setengah orang Suka ajak kita minum Eh jom minum jom kan? Eh, ha, Jom minum Jom apa eh, ni Jom lepak jom kan? Eh, dan tuan dan puan Orang macam ni Rupanya Bahasa cinta dia adalah Masa berkualiti Kita Akan buatkan dia sayang pada kita Bila kita spend masa Bercakap dengan dia Berbual dengan dia Ingat eh, ya, kan? Utamakan dia dalam percakapan Oh ini akan buatkan dia sayang dan suka sangat dengan kita tuan-tuan dan puan. Itu pasal lah tuan-tuan dan puan bila orang kata dengan kita, "Eh jom pergi minum." Tuan dan puan, anda kena sambut dia. Kalau anda perlukan dia lah. <laughs> kan? kan? Sebab kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab bila lah anda sambut dia, anda pergi minum dengan dia, itulah caranya untuk menunjukkan bahasa cinta anda pada dia. Ha, oh, anda layan dia, anda gini dia kan. Ha, oh, this is dipanggil kualiti masa. Um isteri saya kan, kalau kita bercakap dengan is, uh, saya cakap dengan isteri saya, kan, dia akan cakap ni "Bang, pandanglah sini, pandanglah sini," kan? Ha, uh, janganlah main phone. Uh, ini kalau dicakap macam tu, maksudnya apa? Dia suka masa berkualiti, tuan-tuan dan -tuan, puan. Ha, uh, jadi kalau duduk dengan orang ni, tuan-tuan dan -tuan, puan, you kena kan? Beri masa berkualiti dengan dia Okey, tuan dan puan Ada satu benda yang anda kena faham eh? Semua bahasa cinta ni Kalau kita gunakan dengan baik Dia akan memberi kesan yang bagus pada kita Tetapi kalau kita salah guna Salah guna Contoh tuan-tuan Kita tak pernah bagi dia hadiah Isteri kita kita tak pernah Padahal dia tu memang suka hadiah Tu satu Dia boleh mencederakan tangki emosi dia tuan-tuan dan puan-puan ha, Mana cakap emosi dia boleh surut tuan-tuan dan puan-puan Ataupun kita bagi hadiah yang salah. Maknanya hadiah yang kita bagi tu kan memang menampak sangatlah. Kan memang hadiah tu macam tak bagi pun tak apa kan. Ah itu pun boleh mencederakan emosi dia tuan-tuan dan -tuan, puan. Kan? So anda kena faham benda tu. So saya dah sebut dua dah. Nombor satu adalah hadiah, nombor dua adalah masa berkualiti. Dan anda kena tahu tuan-tuan mana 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 kan. Okey. Dan yang ketiga adalah hikmat bakti. Hikmat bakti maksudnya apa tuan-tuan dan -tuan, puan, puan eh? Ada di kalangan staff kita Isteri, suami Ataupun kawan-kawan kita Dia tu Akan menilai sejauh mana kita berbakti pada dia Sejauh mana kita tolong dia Kan? Kalau kita tolong dia sampai satu level tu Maknanya itulah bahasa je Dia tak perlukan kata-kata Dia tak perlukan sentuhan Dia tak perlukan hadiah Dia tak perlukan masa berkualiti Yang dia perlukan apa adalah Kita tolong dia balik Kan? Kita bantu dia Bantu dia balik bila kita bantu dia, dia kata apa dalam hati kita? Bagulah dia ni bantu aku kan. Inilah bahasa cinta dia. Tuan dan puan, saya yakin dan percaya. Okey? ada orang tanya saya, uh, Cik Fizu, kalau orang perempuan cenderung ke mana? Lelaki cenderung ke mana? Ah, ini yang paling best tuan-tuan. Eh? Orang perempuan, dia banyak cenderung ke mana tuan-tuan? Hikmat bakti dengan masa berkualiti. Haa... Tetapi masalahnya lelaki ni tuan-tuan dia buat dia mengejar impian dia. Ha, kononlah impian lah, kononlah impian dia kan. Kan? Ha, macam itulah tuan-tuan dan puan. So, yang ni yang dia panggil tuan-tuan dan puan hikmat bakti. Maksudnya kalau anda berbakti pada dia, dia akan jadi sayang pada kita. Kan? Dan tangki emosi dia meningkat tuan-tuan dan puan. So, yang, yang ni dia panggil tuan-tuan dan puan bahasa cinta yang ketiga tuan-tuan dan puan. Bahasa cinta keempat adalah sentuhan. Sentuhan. Apa maksud sentuhan tuan-tuan eh? Tuan-tuan jangan salah faham eh. It's not about sex kalau dengan suami isteri. It's not about sex tuan-tuan dan -tuan, puan eh. Kan? Jangan jangan salah faham. Sentuhan maksudnya apa? Kita kalau bercakap dengan dia, kita kalau apa ni berbual dengan dia, kan kita kena tepuk bahu dia, comfort dia, pegang tangan dia, ah especially isteri lah tuan-tuan eh. Kan? Ah kita kena pegang tangan dia, kita urut dia. Adik dia perlukan sentuhan tuan-tuan dan -tuan, puan. Bila ada sentuhan bagi dia you sayang dia. You baik dengan dia Okay macam mana berat dengan lelaki pula Haa tuan dan puan Tuan dan puan Sentuhan ni dia ada dua sentuhan Satu dia panggil sentuhan fizikal Satu lagi dia panggil sentuhan Emosi tuan tuan Haa macam mana nak sentuh emosi Contoh saya Betul tak kan, kan? Kalau jumpa staff Wanita ke kan Ataupun kita jumpa orang wanita kita tak boleh sentuh dia tapi kita bolehnya assalamualaikum apa khabar ha, kita boleh tepuk jadi kat tangan kita ni kita berkata. assalamualaikum apa khabar sihat ke Tuan ada puan dia tahu kita tak boleh sentuh dia tapi perbuatan kita ni akan memberi apa dia panggil psychology impact pada dia tuan-tuan dan -tuan, puan kalau pada jauh tu tepuk je ni ha, assalamualaikum apa khabar sihat ke ini kalau kat meja dia tepuk tangan dia ha, assalamualaikum apa khabar kan dia duduk dengan meja dia kita pergi dekat dengan meja dia kita tepuk meja dia je ha, assalamualaikum apa khabar sihat ke ini kan So inilah dipanggil tuan-tuan sentuhan tuan-tuan. Tapi kalau orang tu boleh kita sentuh. Contoh kita lelaki dengan lelaki. Kalau kita jumpa dia tuan-tuan. Kita salam dia. Salam lama sikit. Lepas tu kita pegang bahu dia tuan-tuan dan perempuan. Boleh tak? Kan? Lepas tu kita comfortkan dia kan? Oh, okay. Ini ini ada setiap orang tuan-tuan bagi dia. Menyentuh dia umpama menyayangi dia. Haha. Tapi hati-hati tuan-tuan. Eh? Jangan lebih daripada tu. Rasanya dengan lelaki-lelaki ni bahaya tuan-tuan dan perempuan. Okey boleh tuan-tuan dan perempuan. Dan yang kelima tuan-tuan dipanggil dengan kata-kata. Apa maksud kata-kata tuan-tuan puan? Tuan-tuan puan bila kita jumpa orang kan kita tanya dia apa khabar, sihat ke kan? Dia kata apa dia? Dia kata sihat kan? Apa dia dah makan belum kan? Kita mengeluarkan beberapa kata-kata yang menunjukkan kita ambil berat tentang diri dia. Ha ini dipanggil tuan-tuan puan bahasa cinta yang kelima. Tuan-tuan puan bahasa cinta yang kelima. COVID ni tak boleh nak salam. <laughs> Betul tuan-tuan dan puan. COVID ni memang tak boleh nak salam. Tapi kita boleh buat macam ni je. Assalamualaikum tuan-tuan. Apa khabar? Allah minta maaf lah tuan. Tak boleh nak salam. Jadi kita sebenarnya menunjukkan yang kita nak bersalam dengan dia. Tetapi kita tak mampu salam dengan dia. Ha, so itu pun boleh tuan-tuan dan puan. Okay. So tuan-tuan dan puan. Uh, ini lima bahasa cinta. Yang mana kalau kita tak perasan dia boleh bina akaun sayang pada kita Tapi pada masa yang sama Dia boleh buatkan orang benci pada kita Contoh-contoh contoh, contoh, eh. Kita jumpa dia kata kata apa Oi, Dah gemuk lah sekarang eh. Badan dah naik lah, kan Dah tembam muka eh. kan? Uh, ada orang suka tegur saya Dia kata apa tau Oi, Rambut sekarang dah tak ada dah eh. Tuan dan puan Percayalah You sebenarnya bergurau kan You sebenarnya bergurau kan Dan orang yang belah sana pun faham You sedang bergurau eh, You tak maksudkan tetapi still dia kurangkan tangki emosi dia Ah ha, Dan percayalah Orang tu kalau boleh dia tak ada jumpa you lagi dah Ah ha, Tapi jangan pula Sebab faham saya punya kata-kata Anda jumpa orang dah kata macam ni Jumpa saya cakap macam ni Ui rambut dah tumbuh kan Ah ha, Ini pun kau hajar nama je kan Woi rambut dah tebal kan Kan tak, tuan dan puan kena hati-hati tuan-tuan dan puan Okay Isteri, sahabat-sahabat kita Kalau kita tak sentuh dia Kan... Dia akan faham yang kita tak sayang dia Kita tak suka dengan dia tuan-tuan puan Haa kan Jadi tuan-tuan kena faham tentang benda ni Nombor empat tuan-tuan puan -tuan -tuan, Kalau you tak berbakti Maksud tak berbakti macam mana You ni dengan isteri you You tak pernah isi minyak kereta dia Semua dia buat sendiri Percayalah Dia akan terasa kan? Itu pasal lah Salah satu cara untuk imat bati Ada orang tanya Cik imat bati ni macam mana Imat bati macam ni eh Kalau you dah berkahwin Kan You tolong mak ayah suap isteri you. Betul tak? You mudahkan you mak ayah dia. Betul tak? Dengan isteri pun you tolong. You tolong isi minyak. Tolong top up touch and go. Maknanya, akhirnya dia rasa hidup dia mudah. Senang. Oh, dia sayang you gila babi. Dia memang sayang you betul-betul, tuan-tuan dan puan. Jadi, tuan dan puan. Anda kena faham benda tu. Kan? Dan ingat. Kalau masa berkualiti pula. Macam mana boleh jadi negatif? You duduk sebelah dia. You duduk sebelah dia. Tapi you duduk main phone. Kan? Betul lah you main saham ya so you you labuh saham semua tapi percayalah tuan-tuan eh kan -tuan. bila dia duduk sebelah you tu you kena faham yang he he or she need quality time with you so apa you buat you pusing pandang dia spend time with him or her insya-Allah tuan-tuan dia akan rasa sayang pada anda dan yang kelima hadiah tuan-tuan perempuan kalau you bukan hadiah bukan-bukan Dia takkan benek kau tengok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua Tuan dan puan Pagi ni saya kongsi dengan anda satu topik Macam mana nak buatkan dia jatuh cinta pada kita Sebenarnya topik ni bukannya nak cari awet ke Cari makwa ke Cari isteri nombor dua ke Bukan-bukan Sebenarnya topik ni nak cerita tentang Macam mana nak buatkan orang senang dengan kita sebab apa tuan-puan -tuan, salah satu senjata pemimpin ataupun leaders macam kita ni semua adalah kita kena buatkan orang rasa selesa dengan kita, orang rasa senang dengan kita, orang rasa suka dengan kita, orang rasa bahagia dengan kita. Sebab kalau orang ada rasa macam ni, mereka akan buat wonders to us. Mereka akan buat macam-macam pada kita. So itu pasal lah anda kena faham tentang konsep tangki emosi ni, dia ada lima bahasa cinta tadi saya dah cerita dah. Bagi yang uh, yang uh, dah lama ikut saya, uh, dia akan tanya soalan dengan saya, dia kata Cik Faizul, macam mana saya nak tahu tangki emosi isteri saya? Eh, sorry. Macam mana saya tahu bahasa cinta isteri saya dan juga bahasa cinta saya? Kan? Senang saja. Ada satu link tuan-tuan dekat itu. Saya dah pin ke link tu. Link ni tuan-tuan dan puan akan pergi ke satu website uh, yang dibawa oleh Dr. Gary Chapman ni. Dan link anda kena buat dia punya personality test. Ada ambil masa dalam 5 ke 10 minit. Dan anda akan tahu tuan-tuan apa you punya uh, bahasa cinta you kan dan bila you tahu bahasa cinta you jangan lupa minta suami isteri you buat uh, apa ni uh, apa ni Se ujian yang sama supaya you tahu juga tangki apa ni bahasa cinta dia juga bila you dah tahu bahasa cinta dia dan senanglah nanti you optimize ha saya saya dah buat dah dengan isteri saya dah rupa-rupanya <laughs> Haji Hantri kata saya tak tengok sahur hari ni. <laughs> bagus. Bagus. <laughs> Aduh. Tu Haji Hantri. Apa khabar sehat eh? Fendi. Apa khabar Fendi. Ha, hmm. ah, okay. Ah Fendi tak tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Ha, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Kan? Fendi tak boleh belajar ni. Ah, bahasa cinta ni. Bahaya mamat ni. Tak cerita saya pagi ni pada sifu. Ha, <laughs> tuan dan puan. Begitulah tuan dan puan. So apa-apa saya nak share dengan anda. Um, tolong ambil Kisah tentang apa yang saya cerita tadi adalah lima bahasa cinta anda kena dengar daripada awal moga-moga dia boleh beri kesan pada anda. Okey boleh eh? Tuan dan puan, ini kata-kata terakhir saya, moga-moga dia memberi kesan pada anda. Tuan dan puan, uh, suka tak suka, kita sebagai seorang pemimpin bila nak berjaya dalam memimpin apa saja rumah tangga, bisnes, satu senjata yang paling besar dalam <tuh> yang kita kena ada adalah kita cara kita berkomunikasi dengan orang. Jangan sombong tuan-tuan dengan kekayaan yang anda miliki. Jangan sombong dengan kekuasaan yang anda miliki. Jangan sombong dengan apa yang anda ada hari ini sebab dia boleh hilang sekelip mata. Dan saya pernah tengok benda ni tuan-tuan dan puan. Be kind to people. Sentiasa jadi baik dengan manusia tuan-tuan dan puan. Dan macam mana nak jadi baik dengan manusia tuan-tuan dan puan? Anda kena kenal bahasa cinta tuan-tuan dan puan. Bila anda kenal bahasa cinta, bukan sekadar kenal saja. Anda kena implement benda ni Tuan-tuan puan dengar sini Kita manusia ni Kita pemimpin ni Sering lakukan kesilapan Kenapa kita lakukan kesilapan? Sebab kita tamakkan sesuatu Sebab kita ni mengejar impian Dan bila kita lakukan kesilapan Tuan-tuan puan Macam mana nak timbal balik Kesilapan tersebut kan? Adakah hanya dengan minta maaf? Tidak tuan-tuan puan Salah satu cara dia tuan-tuan adalah Berkomunikasi pada orang Dan kalaulah anda boleh Bina banyak akaun sayang Dan anda boleh Penuhkan tangki emosi orang dengan lima bahasa cinta yang saya share tadi. Percayalah tuan-tuan. Orang takkan marah sangat dengan kita apabila kita lakukan kesilapan. Orang akan memahami kita apabila kita lakukan kesilapan. Tuan dan puan, kita manusia yang bakal melakukan kesilapan. Cuma apa yang membuatkan orang boleh terima kita. Orang boleh bersabar dengan kita. Adalah cara kita berkomunikasi dan cara kita jaga mereka ni semua. Tuan dan puan, belajar benda ni tuan-tuan dan puan belajar banyak lagi apa saya nak share dengan anda ni semua. Moga-moga tuan-tuan dan puan dia memberi impak kepada anda. Tuan-tuan dan puan ingat bila kita berumur makin berumur satu benda yang kita akan kesal adalah tentang hubungan kita dengan manusia. Jadi belajar tentang benar hubungan kita dengan manusia daripada sekarang. Kan? You need more when you getting older. Maksudnya apa tuan-tuan dan puan? Antara skill yang you perlu perlukan tuan-tuan makin anda tua adalah skill berkomunikasi. So belajar dan bagi mereka yang baru join saya Anda boleh tengok siaran ulangan saya tuan-tuan dan puan This is a very good apa ni knowledge Yang banyak bantu diri saya sendiri tuan-tuan Dalam berkomunikasi dengan orang Belajar tentang lima bahasa cinta Start kenali bahasa cinta Orang-orang yang you sayangi Orang-orang yang you perlukan tuan-tuan dan puan kan? Dan gunakan sepenuhnya Dan you going to get a tremendous result tuan-tuan dan puan You akan dapat result yang You sendiri tak boleh nak bayangkan tuan-tuan Satu hari nanti dah hidup you Boleh eh Ingat tuan-tuan dan puan Harta yang paling mahal Yang kita patut miliki adalah hubungan Sebab apa tuan-tuan dan -tuan, kan? Dia bila ada tuan-tuan dan puan Dia takkan surut sampai bila-bila Okay So tuan-tuan dan puan Pastikan anda pegang harta ni sampai bila-bila Iaitu tuan-tuan dan puan Macam mana nak buat baik dengan manusia Okay Tuan-tuan terima kasih banyak kerana join saya Sahabat-sahabat saya semua Moga Perkongsian ni memberi anda sedikit pencerahan dalam menjalani kehidupan hari ini dan hari-hari akan datang. Tuan-tuan, uh, saya mohon tuan-tuan dan puan-puan anda um, tabah menghadapi apa juga situasi yang kita hadapi sekarang. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan? Dan have a good day tuan-tuan dan puan-puan. Jumpa lagi.